我第二个处理啊。我给你干嘛？macam tak ada perasaan ni kau. Yuk, ni dia. Allah, ni dia. Finish. Ada pelampung metuk ada. Pelampung yang metuk ada. Tapi dia tak nak tutup band. Kamu, kamu, kamu boleh buka. Kalau tak akan tutup dia macam tutup kan. Sama Pak Abu kita daripada TCE kampung di Bali Batu. Kita tukar sini ya. Eh dia. Dah lama tak rasa ni. KP punya pasal. Tapi yang penting Melaka ada ikan. Adakah tonggas? Tonggas! Alhamdulillah! Syukur ya Allah! Ada apa nak cakap? Laki ada ikan. Abang tak jadi gini, abang tak jadi gini. Abang tak dapat nak ni. Double strike eh. Satu dah terucuk. Satu dah terucuk. Ya. Yeah. Double strike. Boleh. Ya ya ya. Ni. Ayo pergi dah. Serius eh? Saksi eh, betul eh? Dua ekor sekali kan? Betul eh? Betul eh? Tattoo on my arm with your name. A raging fire is burning through my skin. Can you tell me why this has been?